Kita sambung balik. Okay, saya nak tanya kamu, kalau kita pergi sekolah, you going to school, berjumpa orang Cina dah, boleh, tapi tak ramai. Sekolah kebangsaan memang tak ramai, berkira dengan jari berapa orang Cina, berapa India. Kecuali di pantai barat, di mana sekolah menengah orang Cina masuk, orang India masuk daripada sekolah SJKC, SJKT. Tapi sewaktu sekolah rendah memang tak ramai. Okay, and then you're going to work. Ramai orang Melayu kerja di sektor awam. Nah, sektor awam pun tak jumpa ramai juga. Sektor swasta ramai orang Cina. Tapi orang Melayu ada, tapi berkira dengan dengan jari tu. You pergi pada hospital, klinik kesihatan, hospital awam, kesihatan awam, berjumpa orang Cina India, boleh, tapi tak ramai. Hospital swasta, orang Cina India tu ramai. Dan jumpa orang Melayu, boleh, tapi tak ramai. So, di manakah kita ni sebenarnya, orang kata poor society ni, orang kata orang Cina India ni seimbang, jumpa di mana? Marketplace. Satu lagi senang ya, restoran nasi kandar, tu je kamu boleh jumpa. Hal lain kamu tak berjumpa. Okay, so kita ni masih divided lagi. So macam mana kita nak hapuskan politik etnik? We cannot vanish the politik etnik. Okay, and then primordial sentiment, orang kena ingat dari segi race, dari segi etnik. Saya dah cerita kamu, race ni kalau kau lihat pada orang Melayu, ada kenegerian dia. Orang Kelantan kenegerian, orang Terengganu kenegerian, orang Kedah kenegerian. So kenegerian ini mempunyai politik tertentu. Cuma ni orang Kelantan, Terengganu lebih kepada PAS, Kedah lebih PAS, kamu pergi ke Johor lebih UMNO, Selangor lebih PKR. Itu politik, sentimen dia. Dari segi etnik politik, kamu tengok pula orang Melayu ni lebih suka kepada UMNO dan PAS daripada PKR, daripada Amanah. So Amanah kalau bertanding di Kelantan Tengah tu pasti akan kosong, takkan dapat sokongan. Saya bukan nak mengata, memang betul lah di Kelantan Tengah tu Amanah tidak ada base yang kuat, PKR pun tidak ada base yang kuat. Okay, mereka ni hanya menang disebabkan oleh janji, itu saja. Dan dari segi regions, okay, orang Melayu dari segi politik etnik, region lebih kuat daripada other things, nationalisms. So lepas tu PAS mendapat sokongan yang agak terkejut juga. Dalam periode 2018, lebih kurang 18% rakyat Malaysia, lebih kurang 18% Malaysia sokong PAS. Banyak juga yang sokong PAS. And then what happened to Chinese and Indians? Okay, Chinese and Indians kita melihat dia sudah bergabung. Kenapa orang Cina India, politik Cina dan India sudah bergabung? Dia bergabung bila? Started from 30th May 1969. Itu titik permulaan di mana 13 Mei telah menyatukan politik Cina dan India. Semakin lama semakin rapat. Nah, benda tu boleh melihat bermula daripada 2008, the new politics, saya tak kata new politik ya, zaman new politik 1999 sampai 2018, itu new politik. Selepas 2018, new Malaysia. Okay, so dalam new politics ni, starting dia 2008 ni, politik China dan India ni semakin rapat, tidak boleh dipisahkan. Maksudnya orang India akan ikut orang Cina. Jadi mereka ni sokong siapa? Sokong DAP. Kenapa mereka sokong DAP? Sebab mereka percaya, they believe Malaysian for Malaysia in the pluralisms. Tapi benda tu takkan jadi, because you must understand that we are still divided. Okay, and then we are going to the other things that ini the main arguments dalam politik kita ialah the political rivalry in Malaysia is largely dependent on the sentiment, persepsi, and then primordialism is inherited. Maksudnya primordialism ni semuanya ada sebenarnya, dia diwarisi sebenarnya. Orang Melayu mempunyai semangat politik ke atas parti Melayu. Orang Cina mempunyai semangat parti ke atas parti politik Cina. Orang India pun sama juga. So, adakah orang Melayu nak sokong parti Cina?
Kamu tengok, just imagine, adakah MCA DAP akan menang di Kelantan Terengganu? Tak mungkin. Kalau Kelantan Terengganu DAP boleh menang dengan MCA boleh menang, terus dunia sudah kiamat dah. Kecuali kamu tak waras. Okey. Macam juga di Pulau Pinang. Bolehkah PAS menang di kawasan Tanjung? Boleh tak PAS menang di kawasan Julutong? Tak boleh. Kita mesti lagi primordialism. Sebab tu saya kata orang Cina takkan sokong PAS. Kalau orang Cina sokong PAS, itu orang Cina tak betul, kecuali orang Cina Islam. Tu, kalau tak kamu tengok. So, kamu kena faham why. Kenapa benda tu why? The subordinations of primordial sentiment to the requirement of civil politics. Civil politik, apa dia maksud civil politik? Civil politik ialah kesedaran politik dalam kalangan rakyat melalui NGO. Sebab tu kamu nampak NGO Melayu dianggoti orang Melayu, NGO Cina dianggoti orang Cina. Sebab apa? Sebab kalau kamu tak faham, saya cerita kamu. Okay. NGO Cina yang dianggoti oleh orang Cina sebab mereka menggunakan bahasa Cina. Kalau NGO India dianggoti orang India sebab mereka menggunakan bahasa India. NGO Melayu dianggoti orang Melayu sebab mereka menggunakan bahasa Melayu. So, kamu kata, kita masuk NGO yang ada nama orang putih. Yang ada nama orang putih pun, itu semua adalah English educated. Bukan Malay educated, bukan Chinese educated, bukan Indian educated. Sebab tu bila kamu tengok NGO yang menggunakan nama English ni, kebanyakannya semuanya dianggotai oleh the English educated. Kamu kata mana ada? Kita Malaysia sekarang ada sekolah kebahasaan dengan sekolah vernacular. Tapi mana ada sekolah Inggeris? You should understand that. Okay, English educated ni bukannya bermaksud mereka ni tak ada sekolah Inggeris. Tidak. Mereka dulu dapat sekolah kebahasaan, tetapi mereka ni mendapat pendidikan di barat. Bila mendapat pendidikan barat, mereka berfikiran barat. So mereka ni lebih pada English educated. So bahasa percakapan di rumah mereka adalah English, bukan bahasa Melayu. Mereka tak makan budu tempoyak. Mereka makan pizza. Mereka ni tak makan nasi pun. So kamu kata pelik. Memang betul lah. Dia ada English educated. They are more English than English. So some of them is memang berfikiran barat. Okay. So kamu nampak tak NGO ni, the civil politics. And then the obsession to the sentiment, each race is directed toward the interest of its own people or group. Ini memang betul lah. Obsessions to the sentiment, each race is directed toward the interest of its own people or groups. And then kamu kena faham, the loyalty to sub-national cultural groups often undermine the stability, if not the very existence of the state. Ini kamu kena faham. Sub-national cultural groups. Ini dia kata race. Race. Sebab tu kamu tengok, kamu pergi ke mana-mana kawasan pun, pasti ada orang Kelantan cakap Kelantan, orang Kedah dengan Penang dengan Perlis cakap orang Utara. Kalau orang Johor cakap orang Selatan. Kalau orang Negeri Sembilan cakap Minangkabau. Ini memang betul lah, sub-national cultural groups. Macam juga orang Cina. Orang Cina kamu kena faham, sejak 1990 dasar pendidikan yang dirangkap oleh Dong Zong Huazong. Ini kena faham. Dong Zong Huazong. Mereka dah buat satu dasar untuk orang Cina, iaitu bahasa Mandarin. Mereka tidak lagi menggunakan bahasa dialek. Sebab sebelum 1990 kebanyakan menggunakan bahasa dialek. Bila menggunakan bahasa dialek, so orang Hokkien akan pergi pada persatuan Hokkien, orang Cantonese pergi persatuan Cantonese. Tapi sejak 1990 semua orang Cina diwajibkan yang masuk ke sekolah vernacular education ataupun sekolah menengah persenjataan Cina menggunakan bahasa Mandarin, tidak dibenarkan menggunakan bahasa dialek. So ini menyebabkan orang Cina disatukan dalam satu bahasa Mandarin. So mereka tidak lagi terpisah dengan subnational cultural groups. Tapi kamu kena faham, walaupun mereka tidak dipisahkan lagi dengan subnational cultural groups, tetapi kamu kena faham, ada tapi.
Tetapi tu ada tetapi, kamu kena faham. Masih lagi sentimen untuk Hokkien Cantonese tu ada, cuma tidak boleh dinyatakan secara realiti. Dari segi politik, realiti dalam politik orang Cina sekarang ni adalah satu bahasa Mandarin. Mereka tidak boleh terikat lagi dengan sub-national group ethnic mereka. Tapi di sebalik tu ada lagi sentimen tu ada, cuma mereka lebih jiwanya ke arah penyatuan. Macam mana pula dengan orang India? Orang India pun ada. Tapi kamu kena faham di sini, majoriti di India adalah Tamil, datang dari Tamil, Nadu. Okey. Jadi yang majoriti negara lain, contoh macam Andhra Pradesh, Malabar, daripada banyak negeri-negeri yang di India ni, ramai negeri India ni datang Kerala, datang ke Malaysia. Cuma sekarang ni yang menguasai the dominance of India's politics is Tamil. So apa yang berlaku ialah bahasa Tamil menjadi bahasa utama di Malaysia, bukan bahasa Hindi. Di India, bahasa rasmi ialah bahasa Hindi. In India, the official language is the Hindi, not Tamil. Tapi in Malaysia, the language used among Indians is the Tamils. When you speaking about the Tamils, so they are bringing the Tamils identity politics. Maksudnya politik India telah disatukan dengan satu bahasa, itu bahasa Tamil. Okay, you know that. So China dan India sekarang ni telah ada satu penyatuan. China bahasa Mandarin, Indian bahasa Tamil. Tapi orang Melayu macam mana? Orang Melayu masih lagi, walaupun kita menggunakan bahasa Malaysia ni adalah bahasa baku, ada bahasa Rumi 1970. Tetapi orang Melayu masih menggunakan dialek. Orang Kelantan bercakap dialek, orang semua bercakap dialek. So, bila menggunakan dialek, masih ada lagi perpecahan. Cuma penyatuan tu lebih lah. Sebab kita sekarang ni, anak-anak generasi sekarang ni semua menggunakan bahasa Malaysia. So, mereka ni memahami lah bahasa Malaysia, bukan macam seperti mak ayah mereka dulu. Okay. So, apa yang berlaku seterusnya ialah dalam kalangan orang Melayu, walaupun mereka menggunakan bahasa Malaysia, tapi sentimen kenegerian ada. Dan satu lagi, kamu kena faham, kalau orang-orang elit, kalau orang elit ni orang yang kaya, orang yang atasan berpendidikan tinggi ni, selalu menggunakan bahasa Inggeris. Mereka lebih bangga guna bahasa Inggeris daripada bahasa Malaysia. That's the problems in our Malay in Malaysia problems. Malay in Malaysia is very problems. It's not like the Indian and Chinese. The Chinese, they have no problems, because you must understand that language is most important thing to unite the groups. Bahasa adalah paling penting untuk menyatukan. Bahasa itu paling utama menyatukan mana-mana cultural groups ni. Tapi Malay ni masih berpecah, masih berpecah. Ada yang guna bahasa Arab, ada yang guna ni lah. Okay. And then kita pergi pada constitutionalism. Constitutionalism ni kamu kena faham. Okay. Dia ni constitutionalism ni adalah constitutional demokrasi, adalah ethnic accommodations. Ethnic accommodations. So constitution is a conscious cooperation among elite of different community to control the destabilizing effect of open ethnic competitions. Sebab tu saya kata satu ayat saja untuk tu, political stability through divided society. Okay. And then kita melihat bahawa seterusnya kita melihat, kita dah habis sebenarnya, kita dah habis dah yang ethnic approach ni. Kita pergi kepada satu lagi, ialah paling penting ialah kita kena melihat constitution demokrasi itu dia ada terbahagi pada grand coalitions of elites. Grand coalitions of elites, kamu kena faham. Saya dah cerita kamu dalam kelas saya lepas, apa yang berlaku. Kita ada golongan aristokrat, the aristocrats, the elite groups in National Front.
Okay, the Elite Group and National France. So apa berlaku dalam the Elite Groups ni? The Elite Groups ni kamu kena faham, kita masih lagi ada golongan-golongan bangsawan. Golongan bangsawan, Tunku Abdul Rahman, Tun Abdul Razak, Tun Hussein On, Dato' Seri Najib Razak. Itu golongan bangsawan. Dan golongan bangsawan ni termasuk juga golongan satu lagi, Tun Abdullah Mufti. Mufti juga amat penting sebab dalam zaman feudalisme, mufti ni ulama ni sebagai penasihat diraja. So mereka dianggap sebagai golongan elit. So daripada Perdana Menteri kita sekarang ni, kita ada 7 Perdana Menterinya, 7. Daripada 7 Perdana Menteri, Tunku Abdul Rahman, Tun Abdul Razak, Tun Hussein On, Tun Abdullah, Dato' Seri Najib, mereka ni golongan elit. So golongan mana yang bukan elit? Tun Dr. M ialah dengan Tan Sri Muhyiddin Yassin. Tapi Tan Sri Muhyiddin Yassin pun anak cucu pun ulama juga. Okey. Tapi tak apa. Jadi kita melihat the grand coalition elite, maksudnya the elite of each ethnic come together to rule in the interest of society because they recognize the danger of non-cooperations. Jadi kamu tanya saya, macam mana dengan China dengan India? How about the Chinese Indian? Yes, the Chinese Indians also have the elite class. Tapi kamu kena faham, the Chinese Indian elite class ni bukannya daripada golongan bangsawan. Mereka daripada golongan peniaga yang berjaya. So kamu kena faham. So orang Cina, India ni bila terlibat dengan politik, mereka ni adalah orang yang ada duit. Orang yang ada duit. Kalau orang tak ada duit, memang payah nak masuk politik Cina, India. Okay, no money no talk. You understand that? No money no talk. Okay. Tapi dalam politik Melayu, it's not no money no talk, it's air liu tu. Air liu tu lebih berharga daripada uang. Kalau kamu pandai cakap, kamu menang. Kalau kamu tak pandai cakap, orang tak suka. Itu dalam politik Melayu. Okay. And then the mutual veto. Okay, kita ni kena faham, the mutual veto ni, consensus among the groups is required to confirm the majority rule. Ini digunakan oleh Kerajaan Pakatan Harapan. Majority means that the minority is unlikely to successfully block the majority. If one group blocks another on some matter, the latter had to likely to block the former in return. So ini yang berlaku dalam zaman Pakatan Harapan. Bila satu komponen PPBM tak setuju, DAP, PKR akan tunggu saat di mana PBBM nak sesuatu, mereka akan tidak setuju. So ini mutual veto. So ini dikatakan konsensus demokrasi dalam Pakatan Harapan. Okey, Pakatan Harapan dia bukan ikut macam National Front. National Front consensual demokrasi, power sharing. Tapi Pakatan Harapan is a mutual veto, konsensus demokrasi, persetujuan bersama. So inilah dia katakan, bila satu parti tak setuju, mereka parti lain tunggu saja. Parti itu bila nak, dia pun tak setuju. Ini yang menyebabkan di mana berlakunya U-turn banyak. Okey, orang tu cakap tu, esok tukar pula. Sebab ini yang masalah dia. Okey, and then the other thing is a proportional representation. Proportional representation is based on populations. It's one pillar kan 42%. Ini kita tak guna lagi. Proportional representation ialah di mana popular peratusan yang mendapat sokongan membentuk kerajaan. Kita tidak, kita ikut kerusi. So kita ikut kerusi. Siapa menang lebih banyak kerusi, so orang parti tu yang akan membentuk kerajaan. So nak cari kerusi kena RM2.50. Okay. So proportional representation ni dia bukan berdasarkan kerusi, dia berdasarkan kepada peratusan. So kalau kamu melihat dari segi PRU 2018, okay, PRU 2018, sepatutnya tak ada sebuah kerajaan yang boleh ditubuhkan di PRU 2018. Sebab kalau kita lihat PRU 2018, kalau melihat sepatutnya kalau BN dapat 33%, maka BN mesti mendapat 33% kursi. Kalau PAS dapat 18%, 18% kursi. Tapi tidak, benda tu tidak. Kita ni first past the vote, FPTP. So apa benda yang kita melihat di sini? Di sini kamu faham, kita tidak politik kita tidak melihat kepada
perwakilan yang mendapat sokongan peratusan. Kita lebih kepada perwakilan yang mendapat kerusi. So proportional representation doesn't exist. And then segmental autonomy. Segmental autonomy ni maksudnya create sense of the integrity, allow for different cultural based community law. Ini pun kurang. Ini kurang. Sebab kita ada dari segi based community law ni kita dua ya. Kalau negeri perundang Islam, kalau persekutuan civil law. That's all. Okay. And then kalau melihat dari segi class approach, okay, class approach ni kamu lihat di sini. Okay, kenapa kita kena belajar class approach? Kamu mesti tanya saya, why? Okay. Why? Sebab kamu kena faham class approaching a cooperation or negotiations between the elites. Was more fresh. Maksudnya kamu faham class approach ni ialah melihat kepada di mana golongan elit di negara ini bekerjasama untuk membentuk sebuah kerajaan melalui negotiation. Sebab tu class approach akhirnya akan kepada power sharing, konstitusional demokrasi. Okay. Tapi kamu kena faham, kita tak ada class struggle. Kita tak ada class struggle macam kaum Marx. Okay? Kita juga kena faham bahawa kita dunia hari ini selepas New Malaysia tamat. Tahu New Malaysia tamat bila? New Malaysia tamat Februari 2020. Februari 2020. Apabila Kerajaan Pakatan Harapan tumbang, maka habis New Malaysia. So kita tak ada class struggle. Kita lebih kepada kita lebih kepada income. Kita lebih kepada income. Walaupun income pun kita kata income ni sebenarnya sekarang ni nak cari orang kata the hardcore of poverty memang kurang. Tapi the relative poverty, yes, the relative poverty. Apa beza hardcore dengan relative? Hardcore maksudnya kamu kena hardcore poverty maksudnya mereka ni tak boleh nak survive. Mereka kena ada bantuan. Mereka memang terlalu miskin. Okey. Kalau relatif mereka ada keperluan lagi, cuma mereka tak mampu memiliki benda-benda yang tertentu. Jadi mereka ni cuma nak memerlukan bantuan sedikit saja pada kerajaan. Okey. Tapi tak apa, kita cerita pada the sixth element of massive view of class conflict. Kita kena belajar Karl Marx. Kita kena belajar sebab class struggle ni daripada Karl Marx, idea Karl Marx. So the classes are authority relationship based on property ownership. A class defined grouping of individuals with shared life station, thus interest. Class are naturally antagonistic by virtues of their interests. Seterusnya, next, imminence within modern society is the growth of two antagonistic class and their struggles, which eventually absorb all social relations. Yang ini kamu kena faham, tesis anti-tesis. Tesis maksudnya kamu kena faham, tesis sesuatu benda yang dah lama wujud. Antitesis, bagaimana kita nak mengubah sesuatu benda yang dah lama wujud. Itu kita panggil antitesis. So, imminent within modern society is the growth of two antagonistic class and their struggle. Maksudnya ada dua kelas yang tengah bergelut. Satu kelas yang telah wujud lama, satu kelas yang ingin wujud, nak ubah kelas yang dah lama wujud. Mereka anggap kelas yang dah lama wujud ni tidak adil. So berlakunya tesis antitesis. And then the next one, political organization and power is an instrumentality of class struggle and range. Ideas are its expressions. Range ideas are its expressions. Maksudnya kamu kena faham dalam class struggle ni, di mana class struggle berlaku? Dalam political organizations. Sebab mereka nak dapat kuasa. Bila nak dapat kuasa, mereka kena ada idea macam mana nak perintah. Idea nak perintah itulah dari refleksi kepada parti politik yang memerintah. Contohnya, ada kata Pakatan Harapan perintah. Macam mana kita nak tengok Pakatan Harapan pemerintah? Kita kena melihat idea pemerintahan dia macam mana. Idea pemerintahan dia merujuk kepada idea parti Pakatan Harapan. Itu maksudnya. And the structural change is a consequence of the class struggle. Ini memang betul. Structural change.
structural change. Maksudnya kita kena ubah semua. Kalau kita nak, kalau berlakunya class struggle, maksudnya, okey, contohnya seperti kamu, okey, revolusi budaya di China, the cultural revolution in China. Kenapa cultural revolution in China berlaku? Sebab dia nak structure change. Dia tak nak lagi masih ada wujud golongan elit, golongan rakyat mahing. So structural change. When you want structural change, so orang-orang elit ni kena ditukar menjadi seperti rakyat biasa. Sebab dalam pandangan kaum Marx, dalam pandangan kaum Marx, semua adalah mempunyai hak yang sama rata. Semua mempunyai hak yang sama rata. So tidak ada satu orang yang akan kaya, tidak ada satu orang yang miskin. Tapi benda tu tak akan wujud. Sebab dalam dunia ni mesti ada positif, negatif. Mesti ada baik, buruk. Mesti ada miskin dan kaya. Itu memang realiti kehidupan sebagai seorang manusia. Okay? And then kita lihat satu lagi dalam kelas approach ni, dia ada pattern Klein. Okay. Refer to a special case of dyadic 2% ties involve a racially instrumental relationship in which an individual of higher socioeconomic status use its own power, influence and resources to provide protection or benefit of both for a person of lower status, who for its part reciprocates by offering general support and assistance including personal service to the patron. Maksudnya kamu kena faham, patron Klein ni maksudnya kamu kena faham, I give to you, you give to me. Maksudnya, okay, kata pemerintah bagi bantuan kepada rakyat, so sebagai balasan rakyat kena sokong pemerintah. Itu pattern Klein yang cara baik lah. Yang cara baik maksudnya pemerintah bagi sesuatu kepada rakyat sebagai ganjaran, rakyat sokong dia. Itu cara yang lembut. Kalau di negara seperti Korea Utara, contoh macam Korea Utara, okey, negara Korea Utara dia kata, okey, saya bagi ke awak, tapi kalau awak tak bagi ke saya bunuh awak. Itu Korea Utara. Itu cara yang lebih zalim sikit. So kita ada dua jenis. Pattern Klein ni ada dua jenis. Satu yang cara lembut, di mana saya bagi awak kena bagi sokong saya. Tapi kalau awak tak nak sokong saya pun tak apalah, saya terima. Tapi lain kali kalau awak minta, saya takkan bagilah. Itu the first one. That means that he give to you, you must support him. But if you are not support him, okay, is it okay, never mind, but next time I won't give to you. That's the first one. The second one, you should understand. Ini the second one, zalim punya. It's very cruel. I give to you, you must support me. If you are not support me, I will kill you. Itu di Korea Utara. Itu di Korea Utara. Tapi di negara-negara demokrasi pun ada juga. Cuma kita lihat mereka ni contohnya macam-macam ada di situ. Macam di dengan negara yang autokrasi, dengan negara autokrasi. Okey. Dengan negara yang autokrasi. And then dia punya pattern Klein ni, dia punya karakteristik close, intimate, personal relationship, hierarchy in nature, achieve rather than ascribe, long and short term purpose, shifting dynamic, PG back on capitalism. Ini memang PG back on capitalism. Semua capitalism. Okay. And then kita ada the third one, the class approach. The third one is the new feudal. New feudal maksudnya re-images of stratified class society. Maksudnya feudalism dah mati, tetapi feudalism diwujudkan dari segi budaya politik baru. Budaya politik baru, contohnya ada politik elit dengan politik politik elit dengan politik apa? Politik business class. Okay. Contohnya, politik elit ni maksudnya mereka dulunya adalah golongan bangsawan, tapi mereka ni bukan dalam kaum kerabat diraja. So mereka ni menjadi Perdana Menteri. Itu feudal lah, new feudal. Yang second one is what? Business class. Maksudnya mereka ni dulunya orang miskin tapi telah menjadi kaya, jutawan. So mereka ni telah tergolong dalam elite class. Bila tergolong dalam elite class, so mereka menjadi satu feudal, new feudal. Macam juga yang dalam kalangan penjawat awam yang menjawat jawatan-jawatan tinggi. So mereka telah menjawat jawatan-jawatan tertinggi dalam hierarki status, mereka telah masuk ke dalam elite class. So mereka ni panggil sebagai new feudal. New feudal. Okay.
So bila kamu melihat di sini application class approach in Malaysian politics, okay, kamu melihat bahawa the racial sentiment is growing because it's benefit of certain political leaders. Political leaders often exploit and highlight racial issue for political and personal support. Itu kamu sendiri fahamlah. Okay. Kenapa? Sebab kita masih politik ethics. Okay. And then kamu kena faham di sini. You only exist at the top level. Bottom level have never shared the secret of consciousness as shared by political elites. Walaupun begitu, kamu kena faham. Okay. Sehingga hari ini, selepas kerja perata hadapan pemerintah tamat sampai hari ini, yang mana terbaik? Kamu tanyalah. Okay. Sebab dalam dunia ni kita tidak boleh kata oh setuju semua satu benda. Mesti ada yang pandangan berbeza. Kita kena meraihkan pandangan yang berbeza. Okay. Tapi di Malaysia kamu kena faham, kita ada upper class T20 saya cerita yang punya 2,000 ke atas, middle class antara 4,000 ke atas sehingga 8,000. Itu 4,000 hingga 8,000 tu maksudnya middle class lower. 8,000 hingga ke 12,000 middle class yang middle. 12,000 sehinggalah 20,000 adalah middle class yang upper. Kita middle class pun ada 3. And then lower class ni B40, below 4,000. Okay, so kita lihat the lower class are still racially divided in Malaysia context. Maksudnya ramainya B40 ni kebanyakan orang Melayu. Due to strong racial statement, they are difficult to unite for a common purpose despite sharing the same basic interest. Ini memang betul. Orang Melayu sukar disatukan untuk satu tujuan tertentu, walaupun mereka sharing the same basic interest. Due to strong racial sentiment, they are difficult to unite for a common purpose despite sharing the same basic interest. Seperti kata racial sentiment, bukan ethnic sentiment. Okay. Dan kita lihat why class consciousness is not exist in Malaysia. Kenapa class consciousness tidak exist, tidak wujud di Malaysia? Sebab kamu kena faham, kita ada atar hasutan, kita ada atar auku, kita ada atar apa lagi, sosma. So bila atar-atar ni dia akan menyebabkan rakyat hidup dalam sedia ada, tidak boleh berdebat, tidak boleh berbincang. So ini dia katakan political ethics and party leader use various tools to strengthen their power, laws and government machinery to ensure the position is not challenged. Memanglah, tapi itu lebih baik sebenarnya. Kalau kita tak ada atar tu, gaduh selalu, takutnya perang je lah. Macam yang berlaku di negara-negara tertentu kan, kalau gaduh sampai nak mampus. And now total control manipulation in political process, exit democracy and good elections. But those are monopolized and controlled by the ruling elites to ensure victory in every elections. So kamu kena faham, ini adalah lebih kepada 3M, machinery, jentera kerajaan, money, duit and media. So kerajaan akan menggunakan 3M. Kerajaan will use, the government will use 3M to manipulate. Biasalah, media, money, machinery of government. Ini 3M. Okay, ini 3M. Okay, and then seterusnya, next, the unfair and even playing fields in political competitions. Ini biasalah. Mana ada yang ada kerajaan negeri itu bawa siapa, dia lah ada kuasa untuk orang kata mengawasi. If the state is under control one party, the party have a power in manipulate the things happens. Okay. So kamu boleh baca sehinggalah slide itu habis. Okay. Yang mengatakan tentang class consciousness ni. Okay, sebab kita dah ni dah. Okay. So di sini kita melihat bahawa saya dah bagi dah semua. Banyak dah nota-nota sebagai, saya harap kamu semua boleh membaca dan memahami. Okey, so itu saja daripada saya untuk chapter 2. So declaration of rural society, kamu boleh baca juga. Yang ini kamu boleh baca sendirilah sampai habis. Okey, terima kasih.